Something in progress. Okay, hari tu kita patut dah masuk tajuk ketiga. Tajuk pertama hari tu article. Tajuk kedua quantifier. Hari ni kita pergi tajuk yang ketiga, iaitu adjective. Okay, sebelum kita nak masuk tajuk yang ketiga ni, dengar dulu, jangan tulis lagi. Masa kita ajar tajuk yang pertama, artikel tu hari tu melibatkan a, and dengan the. Beri a, and dengan the. Okay, bukan dah guna a, and the, boleh dengar balik letak. Okay, quantifier hari tu kita ajar yang countable dengan uncountable. Apa tu Auji? Countable dengan uncountable, maksudnya apa? Boleh kira dengan tak boleh kira. Bawah ada cabang lagi, ada contoh lagi kan sebelah saya kan. Okay, pernah dengar adjective? Pernah! Apa tu adjective? Kata? Kata sifat. Okay, kata sifat ada beberapa jenis kata sifat ada sama sana eh. Sifat yang pertama dulu. Jadi kita cari yang simple dulu tau. Okay. Kata sifat yang pertama dari skin color. Color means warna. Siapa contoh warna? Apa? Red, white, black. Okay, ini yang simple. Masuklah kalau nak raya tu warna-warna tu kata baby blue. Atau kan kira adjective juga. Tau, ini yang simple je, red, white, black, black. Kalau nak kata baby blue, light yellow, dark purple, kan dengar? Purple gelap. So, tak kisahlah warna tu macam mana pun, terang ke, gelap ke, pudar ke. Tapi warna tu ada satu je, adjective. Yang kedua, size. Size? Ya, apa contoh size? Small. Medium. Big. Ini contoh, banyak lagi. Apa saya tidak dengar small? Apa tahu? Tiny. Tiny. Okay, termasuklah ni. Saya sebut ni. Minute tu yang minute 6 minit bukan? Sebut dia minute. Okay, minute ni merujuk kepada small. Tak sama dengan minute. Minute tu yang 6 minit kan? Ini sebut dia minute. Okay, medium means sederhana. Big, apa lagi saya tidak dengar big? Yang seerti dengan B, besar. Large. Termasuklah giant. Giant pasal raya tu. Giant pasal besar. Okay, yang ketiga, shape. Sekarang jenis shape tu adalah kata sifat. Contoh ya. Contoh shape. Yang kat rumah pun boleh jawab. Kalau nak jawab. Kalau kat rumah ni mesti jarang panggil. Sebab kalau mesti panggil takut lambat ataupun korang pun tak ada. Kalau ada jawablah, boleh menyambut, boleh menyambut pun. Okey, apa contoh shape? Bentuk-bentuk. Circle. Pyramid. Pyramid tu bukan bentuk, dia macam pyramid tu dah macam apa gradingnya. Lepas tu ni kena triangle. Pyramid in shape, boleh lah. Square. Square. Okay. Termasuklah oval, lonjong, rectangle, triangle. Okay, star pun shape juga kan, star. Okay, next, taste. Taste means? Rasa. Bukan rasa yang rasa. Rasa dalam perasaan lidah. Rasa apa?
Rasa? Tak? Sangat kuat sikit. Rasa bahasa Melayu apa? Rasa? Apa contoh rasa? Delicious. Bukan delicious. Boleh juga. Tak? Boleh juga lah. Rasa sedap. Okay. Lagi? Okay, rasa? Masam manis, masin pahit tu tau. Apa? Sour. Okay, masam. Lagi? Sweet. Manis. Kalau masin? Ini perkataan garam. Tambah white kat ujung. Salty. Masin. Lagi pahit. Pahit apa? Pahit lain sikit dia tak mula huruf S. Dia mula huruf P. Bitter. Jadi salty. Okay. Okay. Saya dulu empat jenis yang pertama.
Okey, kita sambung dulu. Lagi empat. Yang belum tak dulu habis, berhenti dulu sambung. Kita sambung dengan lagi empat ya. Okey, number five is odor. Boleh. Iaitu bau. Apa contoh-contoh bau? Tak senang ya? Boleh, diam. Dia tak kata saya nak kena sampai esok. Busuk! Apa busuk? Smelly. Fragrant, wangi. Ah, saya kata busuk dengan wangi, bawa apa lagi? Bawa apa lagi? Dia kata dah bau asap kan? Bau asap. Okay? Next, number six, texture. Maksudnya tekstur. Maksudnya kalau kita ada permukaan, kita rasa permukaan tu macam mana? Kalau permukaan meja ke, lantai ke, dinding ke, permukaan macam mana? Licin, smooth. Kasar, rough. Lagi, saya boleh kasar dan licin? Rata, flat. Tapi kita tak rasa, rasa tu rata. Flat. Okay, feeling lah. Banyak feeling. Perasaan tak? Perasaan. Sad. Happy. Angry. Lagi? Lonely. Alone. Scared. Yes. Semua perasaan tu semua kata sifat. Okay. Last one is weather. Weather means? Cuaca. Maksud kita menerangkan kata sifat maksud cuaca tu apa? Day. Ha? Day. What's it? Day jadi macam mana? Takut. Tak jelas dengar. Day jadi macam mana? Day. Why dia ni siang lah kan, siang. Boleh lah, okay? Rain. Rainy lah, rainy. Windy. Okay, so sebenarnya kata sifat ni sebenarnya apa yang kita nampak tau. Apa kita nampak? Contoh macam feeling tu, kita nampak pada orang kan. Orang tu happy, kita nampak. Lepas tu contoh tekstur ni pada benda. Kita nampak. Atau pada haiwan. Haiwan pun ada perasaan kan. Perasaan haiwan ni kita nampak. Manja, garang, ganas. Itu semua adalah kata sifat. Okay, ini semua contoh lah. Contoh suka-suka ada banyak ada lagi. Okay, sama sampai nombor 8.
Ayah? Okey. So sebenarnya faham ya, kata sifat tu apa? Dia letak pensel untuk buku diri. Kata sifat yang lain selain daripada teacher tulis kat sini. Tak kisah kategori mana pun. Tapi yang tulisan hitam itu yang sudah tulis tak boleh. Contoh lain. Smart. Cakap. Smile. Smart tu kata kerja. Itu bukan kata sifat. Blue. Okay, warna dah tak boleh dah. Duduk. Green. Green. Warna dah tak boleh dah. Seorang boleh contoh. Nanti kan semua orang green lah, pink lah, tak boleh dah. Seorang warna cukup. Lain. Kategori lain. Cry. Cry pun kata kerja. Dia bukan kata sifat. Eja macam mana? Tall. Tall, tinggi. Betul? Tall tu kata sifat. Ya? Eja? A? Okay, sebut dia triangle. Triangle. Yes. Okay, walaupun tak ada kat sini, cerita sebut tadi kan? Okay, boleh dah juga tu. Triangle. Scary. Scary tu bukan kata sifat. Tu kata nama. Kata sifat dia patutnya scared. Cuba lagi. Sama lagi. Saya ada. Okay, him dia kan, kita nak tahu kata sifat ni. Kita tengok benda, kita tengok haiwan, kita tengok pokok. Apa yang kita nampak kat diorang tu, itulah kata sifat. Dia tengok mak kita ke, bapak kita ke. Mak kita, ayah kita. Aku nak cuba nanti. Lagi lama kan ni. Tengok kucing kau. Kita nampak apa? Oh, kucing tu. Cute. Tu kata sifat. Kita nampak kucing tu cute. Orang tu cute. Cute tu kata sifat. Duduk. Ayah tengok mak kita. Adik kita. Abang kita ke, orang lah orang, senang. Beautiful! Dia bagi clue dah mak. Mak pun memang cantik, korang tak cantik. Jadi mak dulu dia cantik. Beautiful, boleh je tak? Beautiful, kita nampak dekat mak kita ke, nenek kita ke, kakak kita ke, kita ke? Kata sifat dah tu, mana dok? Abang? Eja? Okay, morning bukan kata sifat, tu kata nama. Tapi kalau nak menerangkan pagi yang indah contoh, wonderful morning ah. Wonderful tu ya kata sifat. Tapi morning bukan kata sifat. Saya dah dapat beautiful. Lawan dia pula. Kalau kita mak kita beautiful, mak bapak kita apa dia baru? Handsome kan lelaki. Bapa kita ke, abang kita ke. Handsome tu kata sifat. Okay, bentuk-bentuk yang tak ada kat sini yang dia sebut tadi. Bentuk yang lain ke?
Nah, star bentuknya, bentuknya, nah, itu dia star. Nak kata bentuk love, love itu pun kata sifat juga. Kucing, kucing tu apa? Apa bulu dia lembut, lembut lah. Lembut apa? Lembut. Ha? Soft, is it soft? S-O-F-T. S-O-F-T, lembut. Ha, soft tu lembut. Ha, okay? Kata sifat teruk. Pandai. Pandai itu sifat. Ha. Atau cantik tadi sini daripada beautiful. Apa lagi cantik? Huruf P. Anda tahu? Cantik dari huruf P. Ha? Apa dia ni? Ha, nak jawab? Ha, macam ni je pretty. Yes, okay, sebenarnya dulu. Sebenarnya korang ni tahu, tak tahu dah mungkin lambat nak cakap tu, takut ke kecil ke? Takut ke? Tak lah kan? Kecil lah garam lah. Tapi kecil lagi garam rasa, percaya tak? Percaya tak? Se ke se tak garam? Se nampak garam tak? Nampak? Okey lah, so kita kan macam baru kenal. Tapi teacher pun tak nak lah kelas ni macam dekat guru tu kan, senyap tu. So kita ni macam keluarga lah. Ha, teacher ni macam macam mak lah kan, macam mak kurang. Takkan kat rumah tu senyap tu. Mak tanya sampai kena berdiri. Diri? Mak cakap, diri? Jawab soalan mak dulu lah macam tu kan. Macam, tapi tu dia teacher suruh berdiri jawab tu supaya faham apa yang dia ajar ini. Ha, macam so, daripada yang tulis, lepas tu teacher terus test, lepas tu minggu depan teacher tanya lagi atau ada homework teacher bagi kerja suruh buat ke, ha, semua kena buatlah. Okey. Okey, tunggu saya. Ah, sudahlah apa barang-barang sebenarnya nak Terima kasih.
Okay. So hari ni saya tak nak ajar yang ni sebab yang ni semua tahu kan. Saya nak ulang kaji yang ni dengan yang ini. Tu je. Maksudnya nanti hari Jumaat saya akan ulang kaji ni lah. Okay. Jadi saya akan tunjuk satu-satu nombor saja. Okay. Tapi ini saya akan tunjuk nombor 6. Ini pun. Yang ni saya akan tunjuk nombor 4. Okay. Okay, yang ni mungkin yang ni saya akan tunjukkan dua nombor nanti. Nanti sampai nombor 9 lah. Yang last-last ni. Besar-besar. Lepas tu dengan yang ni. Nombor 9 juga. Okay. Jom tengok. Nombor 6 dengan nombor 4. Okey. Tengok betul-betul. Sebab nanti dah jendang dia guna. Tapi masa dah jendang nanti nak kira apa. Apa dia nak kira peratus apa cukai, nak kira peratus bayar berapa lagi banyak. Jadi kena tahu semua ni dulu. Kalau tak tahu jadi masalah lah. Okay, so senak kita lagi kita tengok senak asas. Nanti mungkin start minggu depan saya akan mula ajar yang betul-betul darjah 6. Mungkinlah. Okay, so soalan nombor 4 B. Soalan B tu saya nak buat nombor 6 43/50. Dia nak tukar kepada peratus. Okay, sekarang ni kena ingat apa yang saya ajar ni adalah untuk darjah 6 dan form 1, form 2, form 3 dan seterusnya. Jadi kalau dia dah kata nak tukarkan kepada per 100, darabkan saja dengan 100. Nak tukar pada per 100, darab 100. Okey, faham? Faham? Jadi tengok, ada kosong, boleh potong kosong. Potong je lah, tak susah pun. Okey. Sekarang ni 43 darab 10, 43 darab 10. Okey, kalau darab 10, kalau kosong ni kosong, ni kosong, lepas tu ni tak kosong kan? 3 kali 1, 3, 4 kali 1, 4, nampak? Sebab tu saya ajar benda ni dulu awal-awal kan? Sekarang nak guna. Okey, tambah. Dah, lepas tu nak bahagikan dengan 5. Haa. 43, sipir 5. Cari sampai lebih daripada 43. Ha, 45 dah lebih kan? Dah lebih. Okey, kalau dah hafal tak buat pun dah tak apa. Tapi biasakan buat dulu, buat sementara di 6, 7, 8, 9. Ha, 9. 9 ke 8? 8. So 40 bagi 3 turun 0. 30 ada? Iaitu nak letak apa atas? 6. So 30 tak ada baki. Jadi jawapan dia adalah 86%. Boleh macam tu. Okey. Boleh. Okey, seterusnya soalan C tu. Nanti contoh ni adalah untuk digunakan untuk semua soalan B. Faham eh? Faham tak? Ikut contoh yang sebagi. Okey. Lepas tu untuk soalan C, dia suruh tukar per 100. Tukar pecahan
per 100. Ah, saya ambil nombor 4. Iaitu 75%. Tadi kita nak tukar kepada peratus, kita darab 100. Sekarang ni kita nak tukar kepada pecahan, tadi darab. Sekarang ni agak-agak ni kita nak buat apa? Bahagi. Jadi 75/100. Tapi besarnya sipir. Ah, ini dah tiba ni masalah bagi kebanyakan orang semua. Sebab tak tahu nak pakai sipir apa. Okey, ingat. Kalau sipir 175, 25, 50, 125, kita pakai sipir 25. Ah. Tambah 100 kan? 1, 2, 3, 4. Jadi, kalau bahagi 25, 75 atas dapat berapa? Kalau 75? 3. Kalau 100? 4. Kalau buat sipir senang lah. Kau tak buat sipir? Okey. Sama juga nanti untuk buat yang C. Tak apa kalau nanti buat pun tak nanti nak kecilkan, biar dia sampai sini pun tak apa. 75/100. Eh? Kalau nanti korang dah buat homework ni, tak tahu nak kecilkan, biar dia sampai sini. Nanti saya tunjuk masa orang lain. Okey? Okey. Seterusnya. Tukarkan kepada pecahan. Tukar kepada pecahan. Okey. Tuliskan jawapan dalam bentuk termudah nombor bercampur. Maksudnya, saya ambil yang paling besarlah, iaitu 420%. Ingat, tadi suruh tukar pecahan juga kan? Ini tukar pecahan juga. Tadi tukar pecahan bahagi 100 ini. Bahagi ke darab? Tadi tukar pada peratus, tukar kepada peratus, darab 100. Tukar kepada pecahan, bahagi 100. Sekarang tukar kepada pecahan lagi. Jadi, darab ke bahagi 100? Bahagi, ingat. Tukar kepada peratus, darab 100. Tukar kepada pecahan, bahagi 100. Ingat, ingat eh. Jadi, 420 bahagi 100. Okey, ni semua 100 je kita main. Ha, potong. Ingat, dia suruh tukar kepada bentuk termudah. Jadi kalau terlalu besar, atas besar, kita kena buat bahagi macam ini. Sipir 10, 4 kali 10, 40 bagi 2. So, kita dapat 4/2/10. 2 dengan 10. Haa, macam mana nampak dah sipir berapa? Sipir 2 kan? 1, 2, 3, 4, 5. Haa, jadi bahagi 2, bahagi 2. Jadi kita dapat 4/5. Okey. Last kali contoh yang saya nak tunjuk. Nombor 9. Nombor 9 tu dia suruh tukar kepada nombor bercampur, iaitu 3, 1, 4. Ingat, nombor bercampur dengan tukar kepada pecahan adalah benda yang sama. Sama. Okey, tapi saya nak tunjuk cara yang mudah. 3, 1, 4 kan? Per 100 betul? Betul? Okey. Okay, tengok ni cara yang mudah untuk korang ingat. Tengok, cara semua sama nanti boleh guna. Ada 3 nombor. Semua ada 3 nombor, betul tak? Semua ada 3 nombor, betul tak? Betul tak? Nombor yang pertama ni, ni untuk bahagi 1 saja. Nombor yang pertama ni terus letak depan. Macam ni. 14 ni biar. 100 ni tulis balik. Jadi kalau nombor 1 ni, nombor mana yang letak depan macam 3 ni? 1 ni.
Yang ni nak tak macam ni, kita tak tiga kat depan kan? Yang ni nombor mana yang tak depan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sama cara? Okey, sekarang ni 14 dengan 100. Oh, banyaknya 100 tu. Macam mana ni sistem? Macam saya cakap, kalau tak tahu nak barangkan, tak tahu nak kesihkan, biar nanti saya tunjuk lagi. Tunjuk masa online. Jadi, 14 ni ada dalam CP2. Kan? CP2. So, siapa tahu berapa kali 2 dapat 14? 7. Kalau 100, tak tahu buat bahagian macam biasa. 5 kali 2, 10. Baki kosong, kosong ni turun dapat 50. Sebab itulah buat peratus ni ataupun pecahan kena kuat bahagi, kena kuat darab. Nampak? Kalau kita tak kuat, kita masih lagi tak tahu, masih lagi tak faham, sebab tu kita tak boleh buat. Sebab darab peksa mesti tanya. Okay? Okay, saya dulu. Jadi saya nak ajar guna Zoom kalau ada masa. Masa kot? Ada masa. Nampak saya pun boleh tengok buka.
Salin tu. Nak tunjuk. Guna kalau guna putih. Siapa yang guna komputer kat rumah? Masa sahaja. Dua orang? Dua orang je. Yang guna komputer kat rumah. Laptop ke? Laptop dan komputer. Macam-macam lah laptop. Laptop, desk, yang komputer yang besar tu. Itu sama lah. Lagi? Itu je. Yang lain guna handphone. Kita tak berada sebelum. Okay. Dah, okey. Tengok eh. Patut ada perkataan ni. Nampak tak ni? Ha. Yang guna komputer dengan laptop akan ada perkataan ni. Annotate. Nampak? Jadi, bila korang tekan perkataan ni, nampak tak warna? Ha, warna tu boleh nak kecilkan, besarkan ni. Tapi nak pastikan korang boleh tulis, pergi ke draw ni, tekan ni. Draw, tekan ni. Ha, baru boleh tulis. Ha. Eh, baru boleh tulis. Nampak? Ha. Nak mengira ke contoh? Ha, nampak? Kan? Ha. Okay. Kena cari perkataan annotate. Annotate. Macam pensel ni. Lepas tu dah keluar ni. Ha, pilihlah warna apa yang korang nak. Lepas tu tekan yang kat draw, pilih yang macam cacing ni. Cacing tau, bukan yang lurus ni. Cacing. Cacing pula ke terpulang kat korang lah. Okay. Tulisan tu nak kecilkan ke, nak besarkan, terpulang. Lepas tu boleh tulis. Maksudnya bila setengah buka screen tu, korang boleh tulis lah. Bila tu tulis. Sebab cuma ni saya nak cuba. Untuk orang yang boleh tulis, tak boleh tulis, saya nak cuba. Korang buat dalam kerja depan saya. Bukan apa eh. Kan saya suka-suka hati ajar pakai guna komputer ke apa tak. Nanti akan datang korang senang lah. Dah biasa tulis pakai komputer. Kan? Okay. Faham eh? Okay. Sekarang saya nak ajar untuk orang yang pakai handphone. Okay. Faham eh yang pakai laptop ni? Eh? Okay. Pakai handphone. Handphone ni macam mana eh? Okay, nanti bila kan okey dah. Okey. Nah. Okey, bila tekan okey, ah tengok kat situ eh. Tak terlambat. Oh, dah gelap terus. Okay.
bila tekan kan nanti tekan link tu, kan dekat WhatsApp tu sebagai link kan. Okey, tekan link. Okey, nanti keluar Zoom, tekan Zoom. Okey, nanti masuklah nama korang ke apa. Okey. 26052. Okey, nanti dia masuk. Okey, nampak tu? Masuk. Okey, kalau nak pastikan ni, pastikan ada ni tekan. Oh, nampak? Dengar tu. Sebab dia bunyi dulu lah. So, sekarang ni, pergi kat bawah tu. Kat bawah tu ada perkataan more. Tu ada perkataan more. Kat belakangan sekali. Nampak? Tekan. Jasa bunyi ni pun tak ada pula ya. Safe. Handphone saya tak ada. Oh, kat mesej tak ada lah. Patutnya kat bawah ni ada perkataan macam tadi. Tekan je nanti. Nanti ada satu lain sikit lah. Nanti korang boleh tulis macam tu. Sebab sekarang ni saya ada perkataan yang sama juga. Mesti ada kat bawah ni. Okay? Kan? Nanti tulis. Dia pakai pen kan, ada siapa-siapa ada handphone ada pen kan. Pen. Okey. Untuk dia pakai handphone, cari kat bawah ni. Perkataan ni. Kalau tidak nanti kalau tak cari tak boleh tak retilah tak boleh. Tengok orang je buat. Jadi dulu. Jadi pelik. Ni mana ni? Sebab saya dah ada kat situ. Sebab itulah kat sini saya tak. Okay. Ingat sama bila korang ni kat bawah tu. Kat bawah tu. Pastikan ada perkataan annotate. Mesti boleh. Macam korang boleh lah sebab saya tak ada. Sebab saya ni memang sepunya. Saya buka dua. Ada dua sepunya. Jadi tak boleh. Memang saya tak boleh. Dan korang cek kat bawah. Okay. Siapa yang pakai laptop dan komputer macam tadi tu cara buat dia. Sebab Jumaat ni saya nak bagi peluang untuk korang tuliskan jalan kerja korang. Kita tengok sama-sama. Biar lambat tak apa. Saya nak biasa, nak biasakan orang buat. Contoh, nanti Lisa akan tunjuk skrin kosong. Sini kan, skrin kosong kan. Waktu tu saya akan tulis soalan. Contoh kan. Contoh nak tukar 314 dalam pecahan. So korang kena tulis lah. Tukar 314 per 100. Kan saya cakap 3 tu letak kat depan kan. So 3 letak kat depan. 14 per 100. Lepas tu kecikan bahagi 2. Bahagi 2. So dapat 37 per 50. Ha. Inilah saya nak korang conteng. Okay. Boleh faham? Faham eh? Macam ni. Memang nanti biasa hari Jumaat saya nak sama-sama korang guna tu. Nanti tak apa waktu tengah siapa yang pakai handphone tu waktu tengah ni cuba. Yang pakai handphone tu maksudnya kat rumah korang tak ada laptop ke? Tak ada. Ada lepas tu? Tak nak guna.
Cubalah cuba suruh install sebab lagi senang guna laptop, lagi senang. Tapi ada setengah orang yang laptop dia yang dapat laptop daripada sekolah. Siapa guna laptop daripada sekolah? Tak ada. Sebab ada yang dapat, ada yang senang-senang dia laptop daripada sekolah tak boleh. Kan? Wah. Laptop daripada sekolah tak boleh, dia tak ada. Dia tak ada tu. Tulisan tu, tapi boleh. Awak boleh buka kat laptop, kat handphone pun buka lah. Dia dua, dia kan awak ni, korang laptop pun korang buka, handphone pun buka, lepas tu tulis dekat handphone, boleh. Tapi jangan buka suara, nanti suara macam tadi. Ada dua sahaja kat situ. Tiga lah masuk ni. Okay, so jadi tak boleh tulis kat laptop tadi tulis, tapi kat handphone boleh tulis. Tulis lah kat handphone, tapi tengoklah juga. Tulis, tapi salah satu dia pastikan tutup suara. Nanti jadi suara macam tadi. Jangan jadi pelik-pelik eh. Okay. Jadi, tolong kerja rumah yang sebagi, yang tadi tu, hanyalah yang korang kena buat, hanyalah yang ini sahaja. Tak ada kerja sekolah kan. Ini eh. B, C dengan E dengan F. Jangan ambuat lambat-lambat. Hari Jumaat baru nak hantar. Kan? Allah pun tak suka kita tangguhkan solat. Betul tak ajar awak sekolah kamu? Betul. Jadi kalau kita tangguhkan solat, dia berdosa. Ya, tak ada dalam kuasa. Mana tulis lah. Kalau kita tangguhkan buat kerja mek, berdosa. Tapi Allah tahu kita tangguh. Betul? Nanti kita jumpa ke akhirat. Setentu. Nanti kan, akhirat nanti kan. Nanti, tunggu. Ni buat kerja lambat ni. Tiba-tiba saya datang. Betul, dia buat kerja lambat. Itu kerja, cuma dia nak hantar. Rambut saya dah, asal saya dah bagi. Dah tak boleh masuk syurga. Nah, kan nanti kan hari dihisap, dipanggilkan semua orang yang kita buat salah ke apa. Okay, kita takut pula. Takut, hari ni malam Rabu. Okay, terima kasih semua. Bye.